Salam sejahtera Malaysia, tuan-tuan dan puan-puan. Selamat datang ke channel Band Infinity pada kali ini. Bersama saya admin yang akan kongsikan kepada anda semua satu lagi info yang menarik, yang mana admin lihat daripada satu sumber yang boleh dipercayai di seluruh Malaysia. Nah, tuan-tuan dan puan-puan, seperti biasa, kepada anda yang sudah subscribe channel ini, terima kasih, semoga anda dan seluruh keluarga anda diberikan kesehatan dan dimurahkan rezeki anda. Tidak lupa juga kepada anda yang belum subscribe channel ini, sekarang juga anda boleh subscribe channel ini supaya anda tidak ketinggalan info-info terkini, berita terkini, si susu masah yang admin kongsikan, salurkan dalam channel Band Infinity ini. Dan kepada anda yang baru saja ikuti channel ini, anda boleh tengok dalam channel Band Infinity ini video-video yang saya telah kongsikan yang terdahulu, anda boleh tengok semula. Jadi tanpa membuang masa lagi, saya akan teruskan perkongsian pada kali ini, di mana timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi memberi kenyataan dalam media, di mana Kementerian Pertanian diminta kerah truk ATM ke Terengganu. Ini adalah satu arahan daripada timbalan Perdana Menteri. Kementerian Pertanian diminta mobilisasikan truk Angkatan Tentera Malaysia ATM yang membawa bekalan makanan dan keperluan asas ke Terengganu esok sebagai persediaan menghadapi gelombang kedua banjir di negeri berkenaan. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi berkata langkah itu penting bagi memastikan bekalan makanan barangan keperluan asas dan pengangkutan seperti bot adalah mencukupi. Kerajaan akan mengambil langkah-langkah kesiapsiagaan yang optimum di samping mengordinasikan semua agensi dan badan kebajikan, katanya kepada pemerintah selepas meninjau kawasan banjir di kampung Bukit Mentok di Cuakai hari ini. Turut menyertai tinjauan timbalan Perdana Menteri itu adalah Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Kijal Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid, Ketua Polis Terengganu Datuk Rahimi Mat Isah dan timbalan Ketua Pengarah Operasi GBPM Datuk Abdul Wahab Mat Yasin. Ahmad Zahid berkata selain itu, koordinasi bersama Kementerian Kesehatan turut dilaksanakan bagi pemantauan penyakit semasa banjir dan pasca banjir. Ahmad Zahid juga, Pengurusi Jawatan Kuasa Bencana Pusat, berkata setiausaha kerajaan negeri dan pegawai di daerah di 8 daerah di Terengganu telah diminta supaya mengingatkan penduduk agar segera berpindah apabila diminta berbuat demikian oleh pihak berkuasa. Beliau juga, Menteri Kemajuan Desa dan Wilayah, berkata Kelab Putra Malaysia di bawah Biro Kebajikan UMNO juga telah menghantar 3 triler yang membawa bantuan makanan bernilai RM180,000 ke Pusat Pemindahan Sementara PPS di Kememan hari ini. Kita libatkan Biro Kebajikan UMNO karena kita faham tentang masalah kekurangan kaki tangan agensi kerajaan, terutamanya Jabatan Kebajikan Masyarakat, kata Ahmad Zahid Hamidi yang merupakan Presiden UMNO. Sekretariat Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Terengganu hari ini memaklumkan jumlah mangsa banjir terus meningkat daripada 3,609 orang pada 12.30 hari malam tadi kepada 36.231 orang pagi ini. Nah, tuan-tuan dan puan-puan, demikian perkongsian pada kali ini. Terima kasih, semoga kita berjumpa lagi dalam perkongsian yang Eben kongsikan.